White. Gray. Black. Cyan. Yellow. Red. Red. White. Black. Yellow. Wow. Cyan. Gray. Red. Yellow. Black. Yeah. White. Wow. Cyan. Gray.
black. Gray. Red. Cyan. White. Yellow. Blue. Yellow, green, red, blue, purple, red, yellow, orange, green, blue, cyan, red, green, yellow, white, red, pink, black, white, gray, red. 1. Blue. 2. Yellow. 3. Pink. 4. Green. 5.
orange. 6. Violet. 7. Gray. 8. Black. 9. White. 10.